Penduduk yang cedera atau mahu mendapatkan rawatan penyakit di kawasan terjejas banjir Taman Sri Muda Seksyen 25 Shah Alam boleh berbuat demikian di pusat rawatan sementara Klinik Medan. Klinik yang beroperasi 24 jam ini beroperasi dengan lebih 20 petugas kesihatan terdiri doktor pakar dan pembantu pegawai perubatan. Siti Nurul Husna Bukhari ada laporannya. Terima kasih Nurul Zamri di studio. Seperti yang dimaklumkan rakan-rakan saya, betul keadaan di sini adalah sangat baik. Cuaca panas dan air telah pun surut sepenuhnya. Bagaimanapun di belakang saya masih lagi beroperasi Klinik Medan yang beroperasi selama 24 jam dan juga menerima kes-kes ringan ataupun kes-kes berat. Mungkin ada di kalangan penduduk yang terjejas banjir yang mahu tahu keadaan kesihatan mereka, boleh datang ke sini. Termasuklah mereka yang mungkin mensyaki diri mereka ada ataupun positif COVID-19. Bersama dengan saya pada waktu ini iaitu Ketua Jururawat Klinik Kesihatan Bukit Naga, Pejabat Kesihatan Daerah Klang, bagi memperkatakan mengenai operasi di klinik ini. Jadi, sister, kita nak tanya macam mana agaknya klinik ini beroperasi, berapa ramai sebenarnya dalam satu-satu masa? Okey, saya Puan Nurul Edni binti Maskur. Saya adalah Ketua Jururawat Klinik Kesihatan Bukit Naga bawah Pejabat Kesihatan Daerah Klang. Kami kem kami berada di Seksyen 25 berhadapan dengan Pizza dan KFC. Kami beroperasi selama 24 jam. Okey, plus tu untuk apa tu, perkhidmatan yang kami berikan adalah seperti masalah ringan, lepas tu pesakit yang mengalami semasa banjir, ubat ubat dia apa tu, masa banjir ubat dia tak ada, macam tenggelam ke hanyut tu semua, boleh dapatkan perkhidmatan kat sini lah. Seperti kencing mani, darah tinggi, asma. Lepas tu yang mereka yang ada close contact dengan pesakit COVID boleh berdepan lah dengan kita. So kita akan buat saringan dekat sini sebab kita pun ada kemah untuk isolasi lah dekat sana. Berapa ramai suster menerima pesakit boleh dikatakan dalam tempoh 24 jam dalam satu hari? Dalam satu hari, pesakit yang datang untuk mendapatkan perkhidmatan kita seramai 200 orang dalam satu masa. Okey, perkhidmatan kita dekat kem kita ni juga, kami dibantu daripada Jabatan Kesihatan Negeri seperti Negeri Perak, Negeri Sembilan, daripada Pulau Pinang, lepas tu wilayah persekutuan, dan kita combine dengan MAEPS lah untuk kes pandemik. Okey, lepas tu untuk kem ni kita diketuai oleh Dr. Mashita dan pakar kita Dr. Rasina, dan kita ada tim-tim yang membantu seperti daripada doktor, sister jururawat, pembantu perubatan, pemandu dan inspektor kesihatanlah. Baik, terima kasih sister. Dan juga untuk penduduk yang berada di Sri Muda yang mungkin tidak sihat, anda boleh mendapatkan rawatan anda di sini ataupun anda boleh terus datang ke sini untuk mengambil ubat-ubatan yang mungkin telah ditenggelami banjir sebelum ini. Saya Nurul Husna Bukhari. Kita kembali bersama Nurul Zamri di studio. Silakan. Terima kasih Husna atas perkembangan itu.